He's a defender. Defender. So, what the plan? Siapa dia? Awal-awal lagi dia disconnect lah. Aduh. Aku tak kisah kalau crash kat tengah ni start-start disconnect. Eh, bunuh lah. Kunci siapa tak boleh naik kau tak ni? Waduh. Oh, kotak tu. Waduh. Kau letak sona. Ready me. Ready me. Kau letak sona kat badan. Aduh, babak. Dah kurang dua ke rasa? Ha, dah baik. Dia ada disconnect. Dia tak ada. Wow, dia dah masuk dah. Haa, elok tu spek kita. Weh, heal, I need heal, betul. Aku kat belakang bah. Cuk lah. Itu pula. One enemy remaining. Ya, aku sabar je. Aku tengah cek jalan nak cucuk. Botol lah. Spek kat situ kan? Haa. Dia lari pimit, dia lari pimit. Ya. Haa. Baik-baik lah, hati-hati lah. Yo, bapak style tu. Pistol apa siap eh? Ini apa tu? Pistol apa siap ni? Entah. Betul tau. He's camping. Biar dia main masa 20 saat. Reloading. Aku tak sengaja tembak dia. Macam alien. Aku tak sengaja tembak dia, serius. Okey. Korang boleh lah. Tu apa? Sumpah aku macam oh shit. Tak, maksudnya kalau tak sengaja at least tak tepat lah. Ni sengaja tepat, so macam bapak pro sengaja kau. Ini kalau aku sini boleh. Ui, kot. Lai, semua kat sini pun. Kat aku. Kat kau ni, Paris. Kat aku, betul-betul dulu. Dua. 30 saat sebelum ping balik. Ui, kat aku je. Dia sampai shotgun. Dia tembak. Pintu dia. Dua orang buat damage, so kau masuk lah. Hey. Yo, awak pakai. Spike planted. Awak semua pakai shotgun ni, apa ni? Apa siap? Ikut mat. Baik, bawah. Oh, kat luar. Anjing itu, camping kat luar. Camping kat luar weh. Kalau semua ada. Eh, mana bodoh? Aduh. Apa kata? Oh, awak pakai shotgun. Awak tak. Kenapa semua pakai shotgun? Aku tak tahu. Aku nak pakai shotgun. Yo, pakai shotgun. Aku pelik je. Aku ingat nak pakai shotgun dah semua satu tim pakai shotgun. Aku pelik je. Aku tak tahu. Okay. Aduh, Hexa Gaming, what are you doing, mother F? Brimstone apa? We can overcome them. Ada orang. Kanya. Aku. Okay. Enemy spotted. Mati je orang. Tadi kau jumpa dia orang pergi mana? Ah, fuck ah. Abi. Okay. Kalau kau dapat jet, boss. Kalau dapat jet, tapi kau dos ni. Siapa dia siapa? Mana dia tahu? Kita orang dua si. Aduh, sejak dia sekandang. Internet problem ni. Dia tengah pergi plan no, rasa? Dia tengah pergi plan no? Ya.
AB. Wuih. Aduh. Mantap bos. Satu lagi kat belah kiri kau. Jangan reload. Belah kiri kau. Ada? Takde. Kanan, kanan. Ada ni, ada ni, ada ni. Tanda, tanda, tanda. Eh, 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 eh. 30 seconds left. Spike planted. Eh, aku dengar eh. Ya tu. Ah, eh. Mana dua rodit siya? Belakang. Tak kena tak perasan ni. Heal, heal, heal. Jangan fight, jangan fight. Jauh tu. Apalah, jangan fight. Pergilah kat side terus. Mampu dia. Kat luar. Apa sah, boleh, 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 boleh. Kau cover aku. Dia tengah. Cepat, bunuh! Yes! Boom! Mantap, Bonnie pun. Ambil weapon dia. Alright, aku. Mantap. Mantap, Bonnie. Senang. Semua tak pakai shotgun lah. Aku nak pakai shotgun ni. Eh, jangan bu. Kalau kau tiba pakai tak apa lah. Aku kasih lah. Aku nak pakai. Tak apa. Aku dah praktis lah. I'm watching you. I'm bloody watching you. Okay. Hey, wall bang. Jap, mantap. Ya, aku. Okay. Ada Mi. Kami ada. Ada Riz. Tu. Eh, bodoh kat atas. Mi. Jep, ada. Return to dust. Oh, tu ada seko nak pi. Oi, stop. One enemy remaining. Ah, B betul. Dia dekat mid. Ah, dia tu ada tengok di kanan kau. Pokem ni spike ni. Smoke's down. Dekat mid. Tadi aku dah dapat isu seorang. Aku wall bench ni, aku stand dapat wall bench ni. Here, 30 seconds left. Man of the Phantom. Oh, Marshall. Go, go, go. Yeah, let's see. Marshall, good. Just like we practiced. Can I go to the sniper? Hey, my man. Kau boleh wallbang lagi tak? Tempat yang sama. Kalau ada orang yang ada kat situ lah. Kalau tak bazir tu wallbang. Kau wallbang satu klip. Boleh lah. Kau ada tu kan? Kau ada tu kan? Scan ni. Sona. Kau ada ulti. Dia dengar tak. Macam tak ada. Macam kat aku. Tu. Dah apa ulti. Ingat. Paris, kau reveal location, kau ambil ulti terus. Ya, kak. Joke's over! You're dead! Kau nampak, Jet? Alah, bodohnya. Dah right click, dah setan. Boleh kritis lagi tu, shotgun. Simpon. Stop. Okay, macam baik. Tadi sini, kat mid ni. Kat mana sini? Okay, macam mana spek tu? Ya, sudah. Hilang dah. Eh, ada lagi? Hilang, ada. Oh, ada. Aku tembak ni, bolt. Woi! Oh, dekat atas, dekat atas. Nanti dia keluar dari situ, ha. Nanti keluar situ. InsyaAllah. Spek ni, kiri kawan. Tak bijak, maaf. 30 seconds left. Kalau dia bijak lah. Kalau dia bijak lah. Kalau dia tak bijak lah, dia keluar situ lah. Semua. Oh, dia pakai helikopter dia. So, one. Oh, kau nyurutkan dia. Oh, dah habis.
seconds left. Incoming! Oh, alamak! Oh. Did I expect kau ah? Well. Stay in range of my stun beacon. We'll mow them down. Defenders win. We don't. We move forward. Katanya kita yang reloading. Surrender. Kita yang apa? Oh. Kita sama. Tak. Oh, orang.